Salam hormat. Terima kasih karena menonton video ini. Kalau Anda sukakan video-video kami, jangan lupa subscribe JDT selamanya. Esok 26 Februari 2022 adalah hari yang ditunggu-tunggu, terutama sekali penyokong-penyokong Johor Darat Takzim dan juga KL City FC. Begitu juga seluruh peminat-peminat bola sepak tanah air, di mana esok akan berlangsungnya perlawanan merebut Piala Sumangsih antara Johor Darul Takzim menentang pasukan KL City FC, juara Liga Super menentang juara Piala Malaysia bagi musim 2021. Perlawanan merebut Piala Sumangsih ini adalah perlawanan pertama dalam kalender bola sepak Malaysia, menandakan bermulanya Liga Malaysia. Pasukan Johor Darul Takzim dilihat mempunyai peluang yang sangat cerah untuk mempertahankan piala yang mereka menangi pada musim lepas. Kalau dilihat dari keputusan Johor Darul Takzim ketika siri jelajah pramusim di Dubai UAE, pasukan Johor Darul Takzim menunjukkan prestasi yang sangat menakjubkan ketika perlawanan persahabatan menentang pasukan-pasukan yang lebih hebat daripada pasukan Johor Darul Takzim. Johor Darul Takzim juga membawa beberapa pemain-pemain import baru mereka seperti Fernando Forestieri, Mosa Sidibe, Benvenido Maranon dan juga Kali Demurga. Mereka telah mempamerkan aksi dan kebolehan mereka ketika perlawanan persahabatan di Dubai UAE tempoh hari. Tidak lupa juga, Johor Darul Takzim telah berjaya mendapatkan pertahanan Harimau Malaya iaitu Sahmi Safari daripada Selangor FC bagi memantapkan pasukan bagi musim ini. Baru-baru ini juga, Johor Darul Takzim telah menerima beberapa berita baik. Contohnya mendapat penaja dari Malaysia Airlines Berhad. Berita itu sedikit sebanyak menaikkan semangat dan moral pemain-pemain Johor Darul Takzim bagi memulakan musim ini seterusnya mempertahankan kejuaraan Liga Super bagi kali ke-9 berturut-turut.